kita telah masuk ke subtopik yang terakhir untuk bab hukum linear, iaitu 6.3 aplikasi hukum linear. Jadi application of linear law. Jadi di sini kita nak menyelesaikan masalah yang melibatkan hukum linear, solving problems involving linear law. And then satu eksperimen telah dijalankan untuk mengetahui kesan tumbesaran bagi sejenis tumbuhan terhadap kepekatan suatu hormon. Okey, lepas itu bacaan nilai daripada eksperimen tersebut telah dicatatkan dalam jadual di bawah. Ini ya. Tumbesaran tersebut tumbesaran tumbuhan itu dan kepekatan hormon dihubungkan oleh persamaan P sama dengan 180 tambah RK tolak SK kuasa 2, di mana R dan S ialah pemalar. Okey, yang pertama A, plot graf P tolak 180 K melawan K. Kesimpulannya, graf kita nanti bentuk dia macam ni. Okay, yang pertama, untuk menyelesaikan masalah, kita ada 4 strategi. 4 M, iaitu yang pertama, memahami masalah. Okey, memahami masalah. Oh, plot. Dia suruh kita plot kan. Memahami masalah di mana kita kena pasti pemulih ubah tu menentukan paksi X dan paksi Y dia. Kita nak plotkan skala dan berdasarkan graf kita cari nilai R dan S. Macam itulah kita nak memahamilah masalah kita, itu kita punya SOP ataupun prosedur untuk menyelesaikan masalah bagi hukum linear. Kita tahu skala dia, kita kena ada jadual. Jadual berdasarkan skala. Okay, skala dia paksi X ni adalah K. Paksi Y ni adalah P tolak 180 bahagi K. Jadi, jadual ini tidak boleh digunakan sebab jadual ini adalah K dan P. Kita kena ada jadual K dan P tolak 180 per K. Jadi, di sini murid-murid, kita harus, okay, kita harus buatlah jadual. Okay, cikgu pun buat jadual lah. Okay, kita buat jadual. Hasil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita ada 7 lah. Ni 1. Kita ada agak je. 2, 3, 4, 5, 6. Oh, 7 terlebih. Tak apa, halal. Okay, kat sini. Okay, jadi sekarang, okey, untuk buat graf kena ada jadual. Jadual berdasarkan paksi yang diberi. Ini paksi yang diberi, di mana okey, plot ini kita boleh tahu paksi kita. Daripada sini kita tahu paksi kita. Okey, jadi cikgu letaklah dekat sini. Ini K. Ini adalah P tolak 180 per K. K sama asal 1, 3, 4, 6, 8 dan 10. Jadi P tolak 180 per K. Ha, macam mana nak buat ni? P kita 181. Okey, maksudnya 181 tolak 180 bahagi dengan K. K kita 1, bahagi 1. Ha, jadi kita akan dapat 1. Ha, macam tu. Jadi ingat kalau nilai yang di bawah ni untuk paksi Y, pastikan dua tempat perpuluhan lah. Okey, balik semula cikgu buat. Okey, P tolak 180. P adalah yang ketiga ni, yang kedua ni, 179.7. Jadi 179.7 tolak 180 sama dengan, jadi kita bahagikan dengan K. K kita kat sini 3. 3 bahagi 3. Jadi kita dapat negatif 0.10. Begitu. Jadi kita teruskan sehinggalah yang ini. Jadi cikgu akan dapat 0.50. Okey, negatif 2.00, negatif 2.88 dan negatif 4.00. Yeay, berjaya. Jadi murid-murid, daripada sini, okey, kita dah tahu dah. Okey, kita dah ada jadual. Okey, kita dah ada skala, dah tahu skala. Jadi jom kita plot jadual. Okey, kita lukis skala, lukis paksi X, paksi Y, kita plot dan kita cari graf garis lurus penyuaian terbaik, line of the best fit. Okey, jadi kamu pun buat, cikgu pun buat. Jadi cikgu pun dapatlah graf cikgu. Cikgu dah berjaya selesaikan graf cikgu. Wah, cepat kan, pantas kan. Ha, sebab cikgu ni pro. Okey. Dapatlah, inilah dia punya graf. Okey, contohlah kita nak cepat. Okey. Jadi daripada sini kita berjaya
kita berjaya buat soalan A, kita berjaya melukiskan graf garis lurus penuh yang terbaik. Jadi di sini untuk soalan B, okey, untuk soalan B daripada graf, okey, soalan B, okey, daripada graf kamu kena betul-betul baca daripada graf. Jadi apa-apa working step kita, jawapan kita mesti berdasarkan graf yang kita buat. Okey, jadi dia nak kita hitung nilai R dan nilai S. Okey, begitu. Ini soalan dia. Okey, jom murid-murid. Jadi apa-apa pun, okey, mesti kita kena cari persamaan tak linear kepada linear. Untuk soalan yang tadi, dia dah bagi dah persamaan tak linear kita yang di sini. Ni, P tolak 180. Jadi tulis dulu. P sama dengan 180 tambah R. K tolak S. K kuasa 2. Okey, biarkan. Jadi sekarang kita nak tukarkan paksi X kita mesti, paksi X kita mesti K sahaja. Okey, paksi Y kita mesti P tolak 100 bahagi K. Macam tu. Jadi jom kita cuba fikirkan P tolak 180. Jadi 180 sebelah kanan, bawa di sebelah kiri. P tolak 180 sama dengan RK tolak SK kuasa 2. Okey, semakin hampir. Okey, sekarang kita nak K sahaja. K sahaja. Jadi macam mana kita nak K sahaja? Kita tengok pula. Oh, paksi Y ada K kat bawah. Okey, jadi kita bahagikanlah dengan K. Kita bahagikan dengan K. Okey, kita bahagikan dengan K. Kita akan dapat P tolak 180 per K. Kat sini kita akan dapat R K per K tolak S kuasa 2 K kuasa 2 bahagi K. Jadi kat sini kita boleh hapuslah. Ini kita boleh hapuskan. Dekat sini hanya tinggal satu je K. Cikgu tulis semula. P tolak 180 per K sama dengan R tolak S K. Okey, jom kita tengok adakah ia tersusun mengikut Y besar sama dengan MX besar tambah C. Oh, dekat atas ni tak sama. Dia mesti ada X ataupun K kat atas ni kan. Okey, jadi cikgu susun semula di bawah. P tolak 180 per K sama dengan SK. Cikgu bawa pergi sini. Negatif SK tambah R. Jadi daripada sini kita tahulah paksi Y kita sama P tolak 180 per K. Kecurunan kita dah tahu adalah negatif S. Paksi X kita adalah K sama eh sini. Dan C kita adalah R. Begitu. Jadi di sini cikgu boleh keluarkan, dapat disimpulkan bahawa M adalah sama dengan negatif S. Okey, lepas tu C sama dengan R. Jadi soalannya sekarang kita nak cari apakah nilai R, apakah nilai S. Okey, kita tahu, cikgu tulis balik semula di sini. Oh, M sama dengan negatif S. M adalah kecerunan. Okey, kecerunan adalah Y2 tolak Y1, X2 tolak X1. Jadi kat sini murid-murid, kita kena carilah dua koordinat di sini untuk mencari kecerunan. Okey, jom kita cari koordinat. Okey, koordinat tu mesti yang menyentuh garis lurus. Kalau macam tu, cikgu ambil dekat sini. Mana sini ya? Okey, 4. Kalau cikgu ambil 4 dekat sini. Ini tak kena lah. Okey, cikgu ambil yang inilah. Yang ni sentuh kan? Okay, ini sentuh. Kita cari koordinat dia. Okey, ini tadi koordinat dia adalah 10. Negatif 4. Okay, 10 negatif 4. Mana lagi yang kena? Ini kena. Ini kena. Jadi yang pertama ni cikgu ambil 1, 1. Jadi ada 2 koordinat. Okay, cikgu letaklah ini sebagai Y2, X1. Y2, X2, Y1, X1. Okay, jadi cikgu gantikan. Negatif 4 tolak 1 per 10 tolak 1. Okey, kita semakin hampir. Jadi kat sini kita akan dapat negatif 5 per 9 sama dengan negatif S. Macam tu. Okey, jadi negatif 5 per 9 ni nak cari perpuluhan.
Kita 5 bahagi 9 negatif 0.5 ya. 5.6 boleh ataupun kita letak 4 tempat perpuluhan boleh. Sekejap ya. Cikgu buat divider. Okey. Seterusnya kat sini cikgu gantikan negatif 0.5556 lah sama dengan negatif S. Jadi susun dia, S jadi positif 0.5556. Yes, cikgu berjaya dapat S. Okey, sekarang kita nak cari pula R. R di sini. Okey, seterusnya kita tulislah. Okey, C sama dengan R. Ingat, C tu apa? C adalah persilangan. Persilangan Y. Jom kita cari kat sini persilangan Y. Berdasarkan graf kamu tau. Pergi dekat graf kamu sini. Okey, apakah persilangan Y kamu kat sini? Oh, kalau macam ni, cikgu nampak. Cikgu dapat 1.6 lah. Okey, jadi cikgu dapatlah di sini 1.6 sama dengan R ataupun R sama dengan 1.6. Ya, begitu.